Anak selalu batuk-batuk dan batuk tu lama. Lama betul nak sembuh. Jadi apa yang saya boleh bagi tahu dalam video ni, saya boleh kongsi anda beberapa suplemen yang sesuai untuk anak-anak kita ambil. Dan bukan saja untuk batuk lah, bantu juga untuk otak, bantu juga untuk kecerdasan dia. Daripada pengalaman saya membesarkan 7 orang anak dan anak saya pun ada masalah yang sama. Jadi saya Min Kamarudin daripada channel Ultimate Vitamin. Kalau anda first time, saya nak minta anda untuk klik butang subscribe dan komen saya dah subscribe. Baik, batuk ni maksudnya berlaku radang di bahagian tekak lah. Berlaku radang di bahagian tekak. So ada beberapa benda yang saya boleh kongsi pada anda. Pertama, kalau anak kita selalu batuk, maksudnya rendahlah imun dia